Ini switch on off. Apa guna dia kalau dah ada kunci? Pelik kan? Ha. Ramai bergaduh lah sebab benda ni. So apa beza dia? Ini jawapan dia. Switch on off. Tak apa, kita panggil killer switch. Dia ada fungsi ni. Kenapa dia ada kunci tapi still ada switch on off untuk motor-motor baru kebanyakan sekarang? Okey. Fungsi utama orang cipta benda ni sebenarnya asalnya banyak dekat superbike dulu. Lepas tu motor-motor kacai sekarang dah start banyak ada killer switch ni. Fungsinya lebih kepada safety. Ha, contoh apa safety? Sebab tu dia button dia warna merah, dia tak warna hitam. Fungsi safety macam mana? Contoh kalau korang tengah bawa motor korang accident, untuk nak mengelakkan motor tayar korang tu sentiasa berpusing lagi, kita boleh off terus tanpa perlu nak kelang kabut tekan kunci. Contoh lain lagi, kita tengah bawa laju, tiba-tiba motor lost control. Ha, so daripada kita kelang kabut nak pegang kunci, kita tekan je button tepi. Ha, banyak contoh lagi sebenarnya untuk safety sebenarnya. Switch on off ni tak pun killer switch kita panggil. Tapi killer switch ni orang kata kalau boleh jarangkan pakai. Sebab apa? Takut rosak, mudah rosak. Okay, sebenarnya simple. Kalau killer switch ni rosak, antara simptom dia motor korang tak boleh hidup. Ha, sebab apa? Api tak boleh touch. So antara biasanya kalau killer switch ni problem senang simple lah. Antara korang punya api tak boleh nak touch, sama ada karat tak pun dah keluar macam warna putih-putih. Aku tak tahu apa orang panggil lah kan. So solution senang, gosok balik bagi permukaan untuk dia touch api tu then pasang balik. Ha, itu kalau api tak touch. Tapi ada problem, kadang-kadang memang problem je lah. Switch ni tak mahal, buka baru je, murah je. So tak ada istilah jangan pakai nanti cepat rosak. Tak ada masalah pun, pakai je macam biasa. So ingat trend mata dan garas, rempit otak tak kosong. Eh, jangan lupa kita punya promo 3 hari lagi. Cepat-cepat.